Hai, saya Elia dan hari ini saya akan menunjukkan cara kepada anda semua bagaimana untuk menggunakan nasal spray ataupun dikenali sebagai spray hidung. Okey, jadi nasal ini dikenali sebagai Hypertonic Baby Nasal Spray. Okey, namanya agak panjang tapi anda jangan risau kerana produk ini mengandungi kandungan yang sangat bagus untuk hidung kita, iaitu kandungan garam yang sangat tinggi. Jadi kandungan garam yang sangat tinggi ini membantu anda semua untuk melegakan rasa hidung tersumbat. Okey, selalunya hidung tersumbat akan berlaku apabila kita selsema, okey? Ataupun kita mempunyai radang dalam hidung ataupun dikenali sebagai rhinosinusitis. Hacu! Jadi, anda semua jangan risau kerana hari ini kami akan menunjukkan cara-cara bagaimana untuk menggunakan nasal spray ini. Sebelum kita menggunakan nasal spray itu, pastikan botol itu mempunyai liquid. Okey? Jadi, sebelum kita masukkan, pastikan kedudukan anak kita dalam posisi yang betul, iaitu posisi upright. Dan jangan benarkan mereka bergerak untuk sementara waktu. Sebelum masukkan, pegang nasal spray itu dalam keadaan upright. Dan masukkan nasal spray ini ke dalam rongga hidung dan tunggu selama 1 hingga 2 saat tanpa sebarang keraguan. Tunggu! Jadi anda semua mesti tertanya-tanya bukan kenapa kita perlu tunggu selama 1 hingga 2 saat? Kerana ianya sangat penting untuk memastikan cecair sembarang itu sampai ke rongga hidung kita dan membantu memulihkan rasa hidung tersumbat. Okay? Yang kedua, kenapa kita perlu menyembur dalam keadaan straight ataupun upright? Kerana untuk pastikan semburan cecair itu sampai ke rongga hidung dan bukan ke rongga throat kita. Kerana ianya dapat menyebabkan kita rasa tercekik dan mahu muntah. Selepas setiap kali penggunaan, mesti kita rasa nozzle ataupun spray itu kotor bukan? Jangan risau, kita dapat membuka nozzle tersebut dan mencucinya setiap kali penggunaan. Dan sekarang, hidung mereka sudah tidak tersumbat dan mereka juga akan merasa lagi lega. Dan yang lagi penting, kita juga dapat tidur dengan lebih lena. Enjoy your time and thank you for watching.